kepada semua murid yang telah dilantik untuk menjawat jawatan ini semua, tahniah dan semoga dapat menjalankan tugasan yang diberi secara bertanggungjawab dan dengan amanah. Okay, again, congratulations and good luck. Alhamdulillah, selesai sudah majlis pelantikan Ketua Tingkatan dan penolong Ketua Tingkatan. Okay, terima kasih kepada semua yang menjayakan majlis ini. Okay, so perasaan jadi koperasi ni dia best. Lepas tu, of course, lepas ni tanggungjawab sekarang akan jadi lebih besar lagi lah. Actually, I'm so happy to be in Cricket Bursary and I will have to teach us for searching a computer and I will care about that. So, I'm so interesting and I'm so exciting to be here. Also be happy to be pembimbing rakan sebaya because I love to help friends and teachers.